first time seeing Siti Nurhaliza, first big concert, and then di negeri orang di Singapura. Meminati KIT since 1996, which is my masa tu form 4 di sekolah menengah Clifford Polytechnic. Merupakan peminat paling setia Siti Nurhaliza. First time saya datang ke Singapura, permulaan daripada naik bas turun ke JB. Sebelum lupa ke JB tu, kami tertinggal pula pasport. Jangan lupa balik-balik. Balik semula sebelum sampai ke stesen bas. Cakap okey, tahniah atas kejayaan Kak Siti yang telah berada di pusat seni Beli Batam Beliau selama 24 tahun kalau tak salah saya. Saya amat puas hati dan sangat bersyukur to be here in Hall 3. Okey, mula nak dapatkan KKR, tapi KKR dah sell out. So, hari ini kat Singapura. So, saya minta kawan saya belikan tiket kat Singapura. Berapa hari saya tanya saya. So macam bila kita nak go for the seats, the colour keep leaking on and off. So we don't know macam kita dapat ke tidak. Tuan saya yang surprisekan I tiket ni. Sebab dia tahu I betul-betul suka dengan Dato' Siti. So dia surprisekan kita for 2 tickets. Sayang sangat. Tapi sayang sangat-sangat. Hanya Tuhan yang tahu betapa sayang saya pada idola Siti Nurhaliza. Oh, tanpa Dato' Siti, tanpa Dato' Siti Nurhaliza, tanpa beliau menjadi, saya tak tahu apa yang ada dalam kehidupan saya ataupun kawan-kawan Siti Nurhaliza. Sebab dia memang sentiasa yang terbaik. Momentum untuk beliau memberikan terbaik itu memang untuk selama 20 tahun. Saya sedih dengan lagu dia, saya happy dengan lagu dia. So kalau dia tak ada, saya akan part of me will be gone because I really love the song. It's like, from the bottom of my heart, I really love the song. And her. Kerana saya sangat relevan dalam industri muzik seni tanah air kita. I feel it.